Uzbekistan berminat untuk menjalin kerjasama dengan Malaysia, khususnya negeri Terengganu dalam industri minyak dan gas. Uzbekistan akan turut menyediakan dana kepada pelajarnya untuk melanjutkan pengajian di Malaysia dalam bidang berkenaan. Duta Uzbekistan ke Malaysia, Murad Askarov berkata, negaranya mempunyai banyak persamaan dengan Malaysia termasuk dari segi agama, budaya dan ekonomi. Ini memudahkan lagi jalinan kerjasama. That one of the areas where our two nations cooperating is education. In that regard, the experience and the modern know-how technology accumulated in Terengganu Advanced Institute. Murad Askarov melakukan lawatan kerja dua hari ke Terengganu bagi meninjau kemajuan industri minyak dan gas serta bidang pendidikan. Antara tempat yang dilawati beliau ialah Taman Tamadun Islam, Pusat Pembangunan Kemahiran Negeri Terengganu TESDEC, Museum Negeri Terengganu, Pelabuhan Kemaman dan juga Kolej Universiti Tati. Uzbekistan antara 10 negara pengeluar gas asli utama dunia.